Assalamualaikum. Kali ini saya ingin menunjukkan atau menerangkan lukisan perspektif. Lukisan perspektif ni yang paling popular ada 3. Satu, lukisan perspektif 1 titik lenyap, 2 titik lenyap, dan 3 titik lenyap. Hari ini saya akan tunjukkan lukisan perspektif 1 titik lenyap dahulu. Ada beberapa contoh lukisan yang dilukis 1 titik lenyap dengan menggunakan 1 titik lenyap, dan salah satunya yang saya sudah buat ni lah. Ini adalah lukisan saya, yaitu lukisan pemandangan sebuah ruang ataupun bilik. Titik lenyap tu bermaksud fokus kepada arah pandangan mata ataupun optical focus. Yang ini titik lenyapnya adalah di sini. Jadi semua garisan yang berada di sini ini yang terpancar daripada belakang ke depan itu berasal daripada 1 titik lenyap. Ini garisan-garisan yang mengarah ke depan. Ini. Lukisan perspektif itu bermaksud lukisan yang mengikut arah pandangan mata ataupun pandangan daripada belakang ke depan ataupun daripada depan ke belakang. Dan biasanya lukisan perspektif ditandakan dengan 1 titik untuk 1 titik lenyap. Sebelum kita meletakkan titik lenyap itu, 1 fokus titik itu, kita kena ada garisan ufuk bumi, garisan ufuk bumi seperti ini. Garisan ufuk bumi. Garisan ufuk bumi ini ialah aras pandangan mata, sama ada ke atas ataupun ke bawah. Kalau kita letak dia di tengah-tengah kertas lukisan kita, maka aras pandangan mata kita adalah berpusat ataupun center di tengah-tengah. Kalau kita letak di bawah garisan itu, titik lenyap itu bermaksud pandangan kita lebih kepada bagian atas banyak. Kalau kita letak di bawah, di atas ini, maka pandangan mata kita tu lebih banyak menumpu pada objek-objek yang bahagian bawah. Sebagai contoh, 1 titik lenyap dan kita gariskan seperti ini. Semua garisan bermula ataupun menuju kepada 1 titik lenyap ataupun 1 titik di atas garisan ufuk bumi ini. Kita kembangkan lagi ini kepada ini. Jadi ini contoh rel kereta api ataupun landasan kereta api. Jadi macam mana kita saksikan bagaimana saya menghasilkan landasan kereta api ini. Okey, seterusnya saya
lukis juga pemandangan di sebuah bandar. Sama aja konsep dia. Satu titik lenyap. Semua garisan-garisan itu ke arah satu fokus di sini. Semua garisan yang ke sana. Okey. Sifat ataupun kriteria lukisan perspektif ini ialah objek yang semakin jauh menuju ke titik lenyap tadi, titik lenyap akan semakin kecil dan akhirnya dia akan bertemu. Kalau ada dua garisan daripada kiri dan kanan, dia akan bertemu di tengah-tengah ni. Okey, pertemuan dari situ. Jadi, kalau kita tengok daripada fizikal punya saiz, kemungkinan tinggi bangunan ini di sini ialah 10 meter ataupun 15 meter. Sebenarnya tinggi di sini dengan tinggi di bahagian ini sama saja. Kalau sini 15, sini pun 15. Tetapi oleh kerana optical focus kita, mata kita punya pandangan, dia makin lama makin jauh, maka dia akan jadi macam ni. Dan itu dipanggil sebagai pandangan perspektif. Okey, kita saksikan demonstrasi macam mana saya menghasilkan lukisan ini, lukisan perspektif ini.
Oke, seterusnya kita sudah belajar tentang Formula 1 dan Formula 2 pada video yang pertama dan video yang kedua. Jadi kita aplikasikan teori itu teori F1 ataupun F2. Tapi di sini saya rasa lebih kepada F1 sajalah, sebab ada tiga permukaan yang akan diwarnakan. Oke. Bungka-bungka ini ataupun objek-objek ini, kotak-kotak ini dilukis dengan menggunakan teknik perspektif, satu titik lenyap. Semua titik lenyapnya berasal daripada sini. Jadi semua garisan itu mengarah ke sini. Jadi kelihatannya berpancar. Dan akhirnya menjadi kotak-kotak macam ini. Oke, macam mana kita membezakan atau memberikan variasi tone, cahaya, tone warna di sini? Oke, kita aplikasikan teori F1 di sini. Masih ingat lagi kan? Ini bahagian yang kena cahaya. Katalah cahaya itu daripada sini. Ini bahagian yang kena cahaya yang paling kuat. Jadi dia ditanda dengan nomor 1. Begitu juga dengan bahagian ini, dia nomor 2, dan ini bahagian yang paling gelap kita tandakan dengan nomor 3. Seperti yang saya katakan dalam video yang kedua, kalau kita sudah mahir banyak latihan, kita tidak perlu lagi tanda-tanda seperti ini. Otomatis kita akan tahu di mana gelap, di mana terang, dan di mana sederhana gelap. Jadi sekarang kita saksikan bagaimana kita aplikasikan teori F1 di dalam lukisan perspektif kali ini.